Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita mulakan dengan memanjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul pada tempat yang bahagia ini. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, yang mana dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala musibah dan azab di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita husnul khitam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan masuk kepada kitab kita yang pertama. Walaupun ini nampaknya masa ini tidak banyak yang kita ada. Sebelum kita masuk kepada kitab Fathul Mu'in, insya-Allah. Surat 165. Ya, silakan. Biasakan diri untuk memperhubungi silaturahim. Sebagaimana setiap manusia itu wajib dan didorong untuk mentaati kedua ibu bapanya dan menghindarkan diri dari mendahainya, maka wajib dan perlu juga dia menyambung tali kerabat dan kaum keluarganya. Sebab menyambung tali kerabat itu termasuk hal-hal yang terpenting sekali dalam agama, iaitu memang diperintahkan oleh Allah Ta'ala sebagaimana bunyi firman-Nya. Nah, ini adalah berkenaan dengan seperti mana kita mengatakan sebelum ini, kepentingan untuk kita menjalinkan silaturahim, lebih-lebih lagi kepada kaum kerabat, kepada kedua ibu bapa kita, dan begitu juga dengan pakcik dan makcik dan anak saudara dan sebagainya. Ini adalah daripada perintah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim, seperti mana penulis beliau menukilkan daripada surah Ar-Ra'd. Ayat ini membicarakan tentang menjalin silaturahim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di kalangan mereka-mereka yang mengamalkannya. Nah, Sebagaimana bunyi firman-Nya, "Walladzina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab." Nah, di sini Allah mengatakan walladzina yasiluna ma amara Allah bihi, yakni mereka-mereka yang menjalinkan apa yang diperintahkan oleh Allah untuk dijalinkan. Wa yakhshawna rabbahum, dan mereka ada sifat khasyah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yakhafuna su'al hisab, dan mereka takut ini akan buruknya yakni hisab, sebab segala yakni hubungan kita di antara manusia akan dihisab pada hari kiamat nanti. Jadi para awliya Allah Subhanahu wa taala, mereka paling takut kalau sekiranya mereka kembali kepada Allah ini dengan masalah, maka ditakuti yakni di mahkamah Allah ini segala-galanya ditanya. Jadi mereka sentiasa memastikan tidak ada masalah, tidak ada perkara yang akan menyebabkan ini mereka menghadapi masalah nanti pada hari hisab. Jadi ini adalah pemikiran dari seorang mukmin. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik, insya-Allah. Nah, teruskan. Dan mereka yang menyambung apa tali kerabat yang telah diperintahkan Allah untuk menyambungnya, mereka selalu bimbang kepada Tuhan mereka dan takut pula akan perhitungan hisab yang buruk. Nah, daripada tanda kiamat adalah seperti mana Nabi SAW ini mengatakan akan banyak ini berlaku perpecahan ini di kalangan ini umat Nabi SAW. Maka zaman yang kita tinggal ini pada hari ini, makna ini perlu yang ini ditekankan. Sebab kita menghadapi ini zaman yang banyak yang ini berlaku perpecahan dalam keluarga, perpecahan luar daripada keluarga dan sebagainya. Jadi bagaimana kita nak selamatkan diri kita daripada perkara ini, dan bagaimana kita nak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka hari ini perkara seperti ini menjadi cabaran ini bagi
cabaran yang dibagi kita. Aywa. Allah Ta'ala telah melaknati orang-orang yang memutuskan tali kerabatnya, seperti mana bunyi firman-Nya, fa'al asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa'asamahum wa a'ma absarahum. Apakah kamu mengira nanti apabila kamu berkuasa lalu kamu akan membuat kerosakan di atas muka bumi ini dan kamu akan memutuskan tali kerabat kamu? Mereka itulah orang-orang yang dilaknati oleh Allah, lalu dipekakkan pendengaran mereka serta dibutakan pemandangan mereka. Kita berdoa agar Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Ini adalah musibah ini yang besar, laknat daripada Allah atas yang perkara seperti ini. Kita berdoa agar hari ini kita tidak terjebak dalam ini golongan ini, dan kita berdoa kepada Allah agar Allah mengampunkan dosa kita yang lepas. Dan kalau sekiranya kita ada melakukan memutuskan silaturahim, ini adalah masanya kita kembali kepada Allah dan kita menjalinkannya semula. Selagi mana kita masih ada hidup, selagi mana kita ada peluang, maka kita kadang-kadang nak lawan hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita susah, kita nak menjalinkan balik ini silaturahim. Tetapi apa nak buat ini, kita nak kena melawan ini nafsu, dan kita lihat ini kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita. Ayo, kita baca lagi sikit. Dalam sebuah hadis qudsi, Nabi alaihi salatu wassalam pula bersabda, "Ya Rahim wa ana Rahman, syaqaftu al-asman min asmi, faman wasalaha wasaltu, wa man qata'aha qata'tuhu." Nah, ini adalah hadis qudsi masyhur. Hadis qudsi ini adalah hadis yang masyhur, yang berkenaan dengan perkataan Rahim. Ini adalah daripada asal perkataan Rahman dan Rahim. Maka kita juga ada hadis-hadis yang lain yang banyak kita akan lihat. Imam Al-Haddad menukilkan. Ini semua menunjukkan kepada kita betapa besarnya dan betapa pentingnya ini perkara ini. Jadi insya-Allah kita berhenti ini di sini dulu, dan kita akan sambung ini pada minggu-minggu yang akan datang. Berkenaan dengan pembicaraan tentang akhir zaman ini, saya ada tulis dalam WhatsApp group tentang hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Dan hadis ini dinukilkan daripada kitab Ad-Durar fi Akhbaril Muntadhar. Dan penulis kitab ini dia mengkhususkan pembicaraan tentang Al-Imam Al-Mahdi. Maka salah satu daripada perkara yang dinukilkan adalah hadis Sayyidina Ali bin Abi Talib. Jadi kita lihat berkenaan dengan akhir zaman ini, banyak hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Ali. Banyak hadis. Sayyidina Ali bin Abi Talib ini rapat dengan Nabi SAW. Begitu juga dengan Huzaifah bin Yaman. Kita lihat ada beberapa sahabat seolah-olah mereka banyak meriwayatkan hadis tentang akhir zaman. Tetapi dalam masa yang sama, hadis yang berkenaan dengan Sayyidina Ali juga banyak diriwayatkan oleh golongan Syiah. Jadi ada orang ini menanyakan tentang perkara ini sebab ada ulama Syiah juga menukilkan hadis ini. Jadi bagaimana sekarang? Kita ada ulama Sunni menukilkannya, dan kita ada ulama ini Syiah juga menukilkannya. Apa yang perlu kita faham, kadang-kala ada hadis dinukilkan oleh kedua-dua pihak. Dinukilkan oleh ulama Sunnah dan juga dinukilkan oleh ulama Syiah. Walaupun ini hadis ini tak sampai ini kepada tahap ini sahih, ini saya ingin mengatakan. Akan tetapi kita ada kaedah dalam menghadapi hadis-hadis ini tentang akhir zaman. Jadi bila kita baca ini fiqh tahawulat dan hadis-hadis ini tentang akhir zaman, kadang-kadang kita lihat ulama kita menukilkan hadis dhaif, menukilkan hadis yang lemah. Tapi hadis ini yang lemah dalam nukilan seperti ini tidak ada masalah. Kalau sekiranya, lebih-lebih lagi kalau sekiranya kandungannya ada berkait dengan hadis yang lain.
Jadi kalau kita lihat yang hadis ini Sayyidina Ali bin Abi Talib membicarakan tentang Sufyani. Dan hadis ini tentang Sufyani banyak sekali. Banyak sekali. Kalau kita nak baca tentang hadis ini Sufyani, banyak sekali ini riwayat ni. Maka bila kita lihat ini hadis ini membicarakan tentang Sufyani, dan dia akan keluar selepas ini berlakunya gempa di Syam. Dan hadis ini gempa juga kita ada beberapa hadis. Jadi kita lihat ini maknanya, makna ini kandungan daripada hadis ini wujud dalam hadis-hadis ini yang lain. Maka ulama kita menukilkannya. Ada kemungkinan hadis ini adalah hadis yang datang daripada Nabi SAW. Sebab ini kita ada beberapa hadis yang maknanya sikit lebih kurang ini sama. Jadi penulis ini kitab Ad-Durar fil Akhbaril Muntadhar, beliau kalau kita lihat kitabnya, dia memecahkan bab ini kepada beberapa fasal. Daripadanya adalah tentang sebelum keluarnya Imam Al-Mahdi. Dia ada satu fasal yang berkenaan dengan sebelum keluarnya Imam Al-Mahdi, bagaimana kita nak mengetahui yang dia akan keluar. Maka dia menukilkan beberapa hadis. Salah satu daripadanya adalah hadis Sayyidina Ali. Dan Sayyidina Ali meriwayatkan banyak lagi hadis. Dan kalau kita baca hadis-hadis itu, kita akan lihat ada konsistensi. Sebelum ini keluarnya Imam Al-Mahdi akan keluar siapa? Ini kalau kita baca ini kitab-kitab ini, kita pasti ini kita akan sampai kepada nuktah ini. Sebelum ini keluarnya Imam Al-Mahdi akan keluar seorang yang dikenali sebagai Sufyani. Dan ini banyak hadis meriwayatkan. Banyak hadis meriwayatkan. Orang yang baca akan mengetahui. Nah, sebelum itu ini akan berlaku gempa. Kita ada hadis yang lain, Nabi SAW mengatakan haddatun fi Ramadan, haddah. Daripada tanda ini keluarnya ini Sufyani akan berlaku haddah. Haddah ini dia seperti apa? Letupan yang kuat pada bulan Ramadan. Ini semua yang ini disebut ini oleh ulama-ulama kita. Cuma kita kat Singapura ni kita jarang dengar benda-benda seperti ini. Tetapi kalau di Timur Tengah, benda ini sedang ditunggu. Mereka ini di Syam dan di Yaman membicarakan perkara ini. Daripada ni Habib Abu Bakar Al-Adni banyak membicarakan tentang hadis haddah dalam ceramah. Tapi mungkin kita tak pernah dengar ini. Jadi kalau kita baca tentang perkara ini, kita akan lihat dia punya sequence. Dia punya sequence ini akan berlaku gempa. Tamam? Selepas ini gempa akan berlaku haddah, letupan pada bulan Ramadan. Maka di sini ulama kita, kalau antum lihat ini ulama sekarang, mereka sekarang sedang membicarakan sama ada Ramadan ini ataupun Ramadan tahun depan. Tapi saya bukan nak mengatakan apa-apa. Kita mengatakan Allahu a'lam. Tetapi maksudnya bahas ini sedang disebutkan sekarang. Sedang dibicarakan. Sebab daripada alamatnya adalah berlaku haddah pada bulan Ramadan. Sekarang ini ulama kita sedang membicarakan haddah ini apa jenis letupan. Sebab Nabi SAW mengatakan letupan ini akan membuat orang yang tidur bangun dan orang yang bangun duduk. Yang ini maksudnya letupan yang sangat kuat yang didengar ini oleh mereka yang di dalam dunia. Dan Nabi SAW mengatakan apabila ia berlaku, tutuplah semua pintu, jangan keluar rumah. Ini nasihat Nabi SAW. Dan lakukan sujud dan baca Subhanal Quddus, Subhanal Quddus, Subhanal Quddus. Ini zikir Al-Quddus. Baca ini zikir ini dan jangan yang ini keluar rumah. Kalau sekiranya kamu mendengar ini letupan itu dan ia berlaku, Nabi SAW ini mengatakan berlaku bila? Pada bulan Ramadan, pada tahun yang banyak berlaku gempa. Nampak? Jadi apabila kita berhadapan dengan hadis ini, itu sebab saya bila sebut dalam WhatsApp, kita mengatakan sebagai seorang mukmin, ini perkara-perkara seperti ini dia bukan perkara yang biasa. Perkara yang kedua juga adalah berkenaan dengan gempa di sebuah kampung Harasta. Harasta ini di Syam, di Damaskus, di Dimashq. Dan ia sudah berlaku. Jadi kalau kita balik kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib, kita ada gempa yang berlaku di Syam yang akan menyebabkan ramai orang mati. Selepas itu gempa yang ini di kampung ini Harasta. Dalam masa yang sama ini berlaku ini peperangan. Memang sekarang ini berlaku peperangan. Betul ke tidak? Dan selepas itu ini akan keluar Akil Al-Akbad.
Betul tak? Dalam hadis mengatakan Ibn Akilil Akbar. Ibn Akilil Akbar ini yani Sufyan. Yani dia keluar yani dan dia akan naik ini kepada mimbar ini di Masjid Umayyah. Dan ini belum lagi berlaku. Tetapi soalannya adalah kalau kita lihat ini kepada hadis-hadis yang lain juga membicarakan Sufyan ini, maka beliau akan masuk kepada Dimashq. Dan beliau akan klaim khilafah. Yani ini apa yang saya mengatakan kepada sebagian orang, ISIS 2.0 akan datang. Kalau ISIS ini 10 tahun yang lalu di mana di Mosul kan, ini juga ada hadis tentang Mosul akan keluar yani Khawarij daripada sana, dan ini sudah berlaku 10 tahun yang lalu, tahun 2014. Tapi ada hadis Nabi SAW. Sebab kita tak baca hadis, kita pun tak tahu. Dan akan keluar yang ni new brand ini ISIS yang akan datang. Ini lebih dahsyat daripada ISIS yang pertama. Tapi saya tak tahu ini sebab ada mereka akan panggil dia ISIS ke tak ISIS. Mungkin nama lain. Tetapi yang ini dia akan keluar dan dia akan kalahkan kerajaan Syam yang ada sekarang. Dia akan kalahkan. Dan dia akan klaim ini khilafah sekali lagi. Kali yang kedua. Dan dia akan naik kepada mimbar di mana? Bukan di Mosul, kali ini di Dimashq. Jadi itu sebab ini kita nak kena pay attention ini kepada apa yang berlaku di Syria sekarang. Akan berlaku revolution, inkilab. Orang di Syam ini sedang tunggu perkara ini. Kita kalau kat sini tak ramai orang berbicara perkara ini, tapi kalau di Syam kecoh sekarang. Jadi mereka mengatakan tak lama lagi. Sebab mereka sudah melihat perkara ini. Mereka hidup dan lihat ini gempa berlaku di Harasta dan sebagainya. Seperti mana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taib, orang ini bila dia keluar, bila dia naik kepada mimbar di Dimashq, maka kita ada hadis-hadis yang lain. Hatta kalau orang mengatakan ulama Syiah juga meriwayatkan, ulama Syiah juga meriwayatkan. Kita harus faham ini, golongan Syiah ini mereka sangat mementingkan riwayat Imam Mahdi. Sangat mementingkan daripada dulu. Sebab mereka menganggap Imam Mahdi ini salah satu daripada imam mereka yang hilang. Kalau kita baca tentang sejarah mereka ini sedang menunggu imam mereka yang hilang, yang akan menyatukan umat Islam. Jadi bagi golongan Syiah ini perkara yang sangat penting sekali. Itu sebab mereka belajar perkara ini. Dan ulama mereka banyak meriwayatkan hadis-hadis ini tentang Imam Al-Mahdi. Dan sebagian besar daripadanya mereka mengambil dari ulama kita. Jadi bukan maksudnya ulama Syiah sebut hadis ini dalam kitab mereka terus kita tolak. Bukan begitu. Sebab mereka juga sebut. Mereka juga meriwayatkan Bukhari. Ulama Syiah juga meriwayatkan Sahih Bukhari. Adakah kita menolak riwayat mereka? Tak. Mereka mengatakan saya riwayat daripada antum yang ulama. Mereka juga meriwayatkan daripada ulama kita. Jadi bila kita lihat ini ke perkara ini, ada perkara yang kita nak kena faham. Baik, kadang-kadang ada hadis ini dhaif ini tentang akhir zaman. Saya memberikan misal ya. Nabi SAW dalam sebuah hadis mafhumnya mengatakan fitnah Syam akan bermula dengan mainan kanak-kanak. Antum pernah dengar hadis ini? Fitnah Syam akan bermula dengan mainan kanak-kanak, lu'batul atfal. Masya Allah. Hadis ini dhaif, lemah. Tapi soalan kita menanyakan, ini berlaku ke tidak berlaku? Ini berlaku ke tidak berlaku? Bagaimana peperangan di Syria berlaku? Kalau kita balik kepada ceritanya, kita akan mendapati pada awalnya dia adalah permainan kanak-kanak. Yang ini sebahagian kanak-kanak apa mereka buat? Mereka buat gravity ini apa? Mereka main itu spray. Mereka spray dekat tembok, dekat darah. Apa mereka mengatakan? Sekarang adalah waktumu ya Bashar. Dalam bahasa Arab mereka mengatakan hana waqtuka ya Bashar. Itu dia mereka tulis. Hana waqtuka ya Bashar. Jadi kanak-kanak ini ditangkap oleh askar Syria. Tapi masalahnya mereka ditangkap, selepas itu mereka dipukul. Jadi bila mereka keluar daripada tempat polis ini,
Mak bapak mereka tak puas hati. Kenapa anak aku dipukul? Ini bukan budak kecil. Jadi akhirnya jadi protes. Jadi protes, ditembak pula protes tu. Itu bermulanya ni fitnah. Ini berlaku pada tahun 2011, Lu'batul Atfal. Ini seperti mana Nabi SAW disebut dalam hadis. Hadis dhaif, tapi berlaku ke tidak berlaku? Berlaku. Sekarang kita mengatakan dengan keyakinan ini adalah mukjizat Nabi SAW. Bagaimana Nabi SAW ini mengetahui ini? Inilah perkara yang luar biasa. Jadi berkenaan dengan hadis tentang akhir zaman, kadang-kala hadis tersebut hadis ini yang lemah. Akan tetapi ia berlaku. Jadi bila ia berlaku, sekarang khalas, kita ada sampai keyakinan ini adalah hadis daripada Nabi SAW. Betul ke tidak? Jadi itu sebab ulama-ulama kita apabila berhadapan dengan hadis yang lemah, mereka tak buang terus. Mereka lihat dulu, mungkin benda ini berlaku. Baik, kita lihat. Kita akan lihat. Hadis ini mengatakan akan berlaku gempa yang besar ini di Syam. Ini yang berlaku di Syam. Kita lihat ini Suria dengan Turki kan. Tetapi tempat itu kalau kita lihat kepada sejarah, balik kepada zaman Nabi SAW, sebahagian besar daripada negeri Turki adalah Syam. Mardin, Syam, Antakya, Syam, Gaziantep daripada Syam. Ini semua adalah memang ini tempat-tempat yang Syam. Jadi itu yang saya ingin mengatakan tentang ini hadis ini. Tetapi yang ini tentang keluarnya Sufyan ini ada banyak hadis. Cuma soalannya adalah bila dia akan keluar. Sebab kenapa ini keluar ni penting? Sebab ini bila dia keluar, maka tak lama Mahdi akan keluar. Itu cerita. Sebab dia yang akan perang Imam Mahdi. Dia yang akan perang. Dia yang akan pergi ke Madinah untuk bunuh Imam Mahdi. Tentera ni daripada Syam. Dan ini kita ada hadis Bukhari berkenaan dengan Baidah. Yang ini akan keluar, yang ini Imam Mahdi akan keluar di Makkah selepas pergi ke Madinah, dan apabila nak pergi ke Madinah akan keluar tentera daripada Syam, dan lepas itu Allah Subhanahu Wa Taala musnahkan mereka di Baidah. Baidah ini adalah tempat di antara Makkah dengan Madinah. Ini adalah daripada tanda alamat keluarnya Imam Mahdi, dan tentera yang dimusnahkan adalah tentera Sufyan ini. Yang keluar daripada mana? Daripada Syam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita daripada fitnah dan memberikan kepada kita keamanan. Akan tetapi yang di perkara seperti ini, seperti mana saya mengatakan, daripada perkara yang perlu kita mempelajarinya. Untuk kita lihat apa yang sedang berlaku. Ini apa yang berlaku dekat Harasta menakutkan. Sebab saya post kat dalam grup. Betul tak? Tapi saya hanya post kat dalam grup ini saja. Grup lain saya tak post. Sebab ini gempa di Harasta disebut oleh Nabi SAW. Dan apabila dia berlaku, subhanallah, ini kita lihat dia punya kesinambungannya. Jadi apabila yang ini benda-benda ini seperti ini berlaku ini selepasnya, maka keadaan ini sangat mengerikan. Wallahu a'lam bishawab. Jadi insya-Allah kita masuk kepada kitab kita ya.